Putrajaya. Enggak ada KBS. Saya masuk Putrajaya. Apalah berhenti atas berjalan kaki ingat ni. Kau kosing. Haa, yang tu pun satu. Pembiayaan Perumahan Sektor Awam. Besar siut. Jabatan Kustom Diraja Malaysia. Oh, ni kustom punya. Nara Seri Wilayah. Kita jalan straight. Penjabatan kalau nak kena pergi area masjid macam bukanya tukang Perdana Menteri macam rumah entah tak pernah bagi Pecah Jaya pun.
Tak ada jual air ke sini? Tu dia selfie tengah-tengah jalan boleh mentang belakang tempat lawa. Serius lah, mentang-mentang jalan ni luas. Tapi kadang jalan Putrajaya ni macam keliru sikit. Kalau dah biasa tu laju confident tak apa juga. Ya, signal mana? Hey. Tu pasal dalam ni kena bawa slow. Sekarang kalau bawa laju meragau. Terlain pergi dia. Tu PICC kod. Kod lah. KPTNKK Narusahwan. Oh besar syut. Tak berasa lah traffic light. Menjalannya. Belok kiri jika tiada kenderaan dan pejalan kaki. No turning right. Right. Macam kes rokam ke pen. Tengah sedap mengelamun kejap. Tiba-tiba su dia potong.